Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti yang dijanjikan pada tengah hari ini kita akan bersama dengan tetamu jemputan kita. Ah, daripada MSU, ah, dari ah, oleh Prof. Dr Muhammad Irsyad Abdullah. Selamat datang, Dr. Selamat, selamat tengah hari. Sama. Ah, hari ini kita akan membincangkan satu topik yang sangat menarik dan saya rasa topik ini ah, bakal ah, memacu negara kita ke lebih tempat yang lebih tinggi. Ha, teknologi digital memacu pembangunan lestari bersama MSU. Betul, setuju. Jadi doktor, hmm. sebelum tadi saya dah sebut nama doktor. Ya, yes, saya. Jadi saya nak bagi doktor berikan prakata atau perkenalan untuk live kita hari ini tentang doktor sendiri. Okey, Assalamualaikum. Uh, nama saya Muhammad Irsyad Abdullah. Uh, terima kasih kepada pihak uh, PPS kerana menjemput saya daripada MSU. Saya sekarang ini adalah um, dekan dan juga tenaga pengajar di Faculty of Information Sciences and Engineering Dan uh, bidang saya adalah sebenarnya lebih menjurus kepada kejuruteraan Kejuruteraan komputer uh, Dan um, itulah mengenai saya sedikit ha, Itu sedikit-sedikit tentang doktor Jadi kita berbalik kepada topik ya, yang kita nak bincangkan hari ini Teknologi digital memacu pembangunan lestari bersama MSU Atau lebih uh, signifikan kita panggil sebagai SDG ya. Apa itu SDG doktor? Saya pun agak tertanya-tanya bila disebutkan SDG saya rasa macam abbreviation tu tak lengkap Jadi saya nak perlu doktor yang lengkapkan ah, Dan beri perenangan sedikit okay, kepada okay, penonton kita Okey, terima kasih okay. UNSDG ya, nama penuh dia UNSDG United Nation Sustainable Development Goals Itu dalam bahasa Inggerisnya Okey, kalau dalam bahasa Melayunya Kita biasanya kita namakan sebagai uh, Matlamat Pembangunan Lestari Ataupun Matlamat Pembangunan Mampan Okey dan biasanya di sini ini adalah uh, sebenarnya adalah satu matlamat yang di yang dibentuk bersama oleh uh, PBB United Nations uh, dan dimeterai dari uh, da, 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 apa, dalam Paris Agreement pada tahun 2015 yang mana ianya matlamat untuk mengatasi masalah yang berkaitan dengan uh, sosial um, ekonomi dan juga alam sekitar okey Mungkin ramai yang mendengar green technology kan ataupun uh, climate um, change dan sebagainya tetapi ini sebenarnya lebih daripada itu sustainable development goals ni ada 17 matlamat. Jadi doktor kongsikan 17 ah, tu. tu. Tujuh Kalau tujuh. bukan 17 tujuh pun sedikit pun jadi. Oh banyak sebenarnya 17 tu yalah. Uh, yang yang paling penting bagi saya ianya merangkumi tiga-tiga tadilah yeah. ekonomi, ekonomi, uh, sosial dan juga um, alam sekitar. Yeah. Kalau berkaitan dengan ekonomi ianya lebih kepada nak merapatkan jurang di antara masyarakat yang di luar bandar dengan bandar, hmm. mengurangkan kemiskinan, ha, itu matlamat utama dia hmm. dan yang kedua kalau berkaitan dengan uh, apa namanya sosial, hmm. contohnya nak mengurangkan lagi hmm. ataupun nak merapatkan jurang hmm. menambahkan, menambah baik kualiti pendidikan yeah, khususnya pelajar-pelajar di peringkat rendah ataupun Aa. daripada urban area urban area yeah. yes okay. betul dan yang ketiga dan yang ketiga tadi adalah alam sekitar alam sekitar, alam sekitar ni mungkin kita nampak akan jelas yeah. yang, itu yang kita nampak jelas yeah. contohnya pada hari ini kebetulan pula di PPNS yeah. yeah. Kita ada uh, apa dia, sesi, talk sesi talk bersama doktor uh, saya yakin dengan doktor Zaini. Ya yeah, betul. Uh, Kebetulan pula Dr. Sri Dr. Zaini hmm. ni adalah hmm. visiting professor untuk MSU. Yeah. Dan dia saya rasa adalah seorang aktivis um, alam sekitar. Yeah. Dan juga dulu bekas VC UTM. Hmm. Uh, jadi sebenarnya alam sekitar ni yang kita nampak dan juga hmm. salah satu agenda utama. Saya rasa bukan setakat di uh, Malaysia sahaja. Selangor pun mengambil pendekatan yang sama. Termasuklah MSU alam sekitar ni. Juga, juga kalau penonton di rumah saya yakin eh ya, kalau mereka datang ke sini kita nampak bahawa tahun ini di Pesta Buku Selangor kita lebih memberi penekanan kepada alam sekitar sebenarnya. Betul. Saya nampak gitu. Uh, secara begitu. tidak langsung saya suka kalau untuk berkongsi satu perkataan tanpa alam sekitar dunia tak akan berputar. Ah ha, <laughs> menarik tu. Karena alam sekitar itu kepentingan bagi kita. Ha. Jadi doktor saya nak tanya juga apakah peranan SDG ini? Apakah peranan SDG? Hmm. Ah, itu soalan yang menarik, hmm. okay? SDG kalau kita lihat adalah sepatutnya uh, apa nama ni, perjanjian bersama antara negara hmm. telah ditandatangi oleh 196 buah negara. Ditandatangani hmm. oleh uh, 196 buah negara. buah negara. Seluruh negara hmm. di dunia nilah. Yeah. Kalau kita tengok ya, sebelum ni sebelum SDG ni, Sustainable Development Goals ni, hmm. kita ada Millennium Development Goals. Hmm. Ah, ada 8 matlamat, hmm. yang ini ada 17. 17. Jadi adalah penambahbaikan. Hmm maslamat ni sepatutnya by 2030 tahun 2030 kita akan macam kita boleh merapatkan jurang tadi yang saya sebutkan tadi dari segi ekonomi sosial dan alam sekitar dan uh, Malaysia adalah satu negara yang turut sama memeterai perjanjian ni uh, dan sepatutnya yang kelebihan utamanya kelebihannya sebagai benchmarking kenapa kita turut serta sebenarnya banyak benda kita dah buat banyak sebenarnya saya nak bagi contoh yang paling mudah paling mudah adalah gotong-royong ya gotong-royong di kampung gotong royong di kampung, mungkin lama, lama tak buat kan, mungkin biasa je, ni, kita dah buat zaman dulu-dulu lagi kan yeah. tapi kalau kita SDG kan, yeah. kita SDG kan sebenarnya ianya adalah satu konsep yang kita tengok orang di negara lain buat macam mana, yeah. ha, SDG. gotong royong di sana macam mana itu antara satu yeah. contohnya lah yeah, betul, saya yakin sebab saya pernah tengok satu video daripada Facebook yeah, saya... di mana di negara luar mereka menggunakan apps Betul. Untuk membuat pembersihan, Haa. untuk merapatkan jurang betul. di antara masyarakat Haa. mereka sendiri. Jadi benda itu sebenarnya memberi kesedaran kepada kita aa, sebagai masyarakat umum ini untuk mem mem menjaga bumi kita, menjaga kita punya alam sekitar. Betul. Betul doktor. Betul-betul. Eh? Dan doktor, saya yakin sesuatu perkara jika kita ada idea untuk melakukannya atau membuatnya atau menjalankannya, mesti ada cabaran. Apakah cabarannya? cabaran ya cabaran dalam uh, melam terbitnya idea SDG ini okey cabaran utamanya adalah kesedaran kesedaran um, kesedaran itulah yang kalau berkaitan dengan tajuk tadi peranan teknologi digital hmm. okey itulah peranan utama sebenarnya teknologi, teknologi digital hmm. sebelum saya masuk kepada cabaran ya saya nak sentuh sedikit mengenai teknologi digital okey Seb uh, sebagaimana maklum ya sedia maklum semua hmm teknologi digital ni kita kita boleh lihat di mana-mana saja. Sedar tak sedar kita pun sebahagian daripada teknologi digital ya, tersebut. Betul. Contoh sekarang live Facebook, betul? betul? Betul. Dan juga kita pun tak boleh lari. Ha, contohnya dalam saya pun akan update Facebook saya. Ya, ha, betul. Instagram dan sebenarnya SDG ini secara tak langsung ya kalau kita perhatikan tajuk saya teknologi digital memacu pembangunan lestari bersama MSU. Kalau kita perhatikan selain pada kesedaran yang kita cuba sampaikan dan melalui usaha PPS ni ya, okey saya, saya perhatikan juga PPS pun ada menawarkan e-book overdrive kan ya betul ha, jadi itu satu teknologi digital dan ramai kita tak tak, tak, mungkin tidak menyedari sebenarnya kita pun turut membantu melalui teknologi digital ni sebagai contoh sebagai contohnya antara cabaran kita adalah uh, nak mengurangkan kadar footprint karbon uh, carbon footprint Okay, okey carbon footprint mengurangkan kadar Uh, pengel Pengeluaran karbon dioksida Okay Emission of carbon di dioxide yeah. Salah satunya adalah Kurang menggunakan kereta yeah. Secara umumnya orang akan melihat Kita guna kereta elektrik Ataupun guna kereta hybrid yeah, betul. Tetapi sebenarnya Kalau kita perhatikan Teknologi digital yang banyak membantu Contohnya app yeah. Kita order makanan menggunakan app Macam-macam yeah. ah, lah sekarang ni apps yang ada betul. kan Betul yeah. Jadi maksudnya kita tak perlu keluar Bila yeah. tak perlu keluar Tak, tak payah guna kereta mm. ha, Tak payah naik transport mm. Jadi makanan datang ke arah kita. Hmm. Itu contohnya. Itu contoh ha. yang doktor bagi secara ringkas ha. kita boleh faham sebenarnya. Yeah. Kita, ini adalah golongan kita panggil network citizenship ha. ah. Yeah, saya. Kan? Jadi uh, doktor, macam mana boleh tercetusnya idea untuk uh, melakukan SDG ini? Ah, okey. SDG ni secara khususnya saya akan cerita pengalaman saya lah. Ha, pengalaman di MSU. Ah, ha, pengalaman di MSU. Pengalamannya okay. Uh, rentetan kronologi betul, perjalanan betul. itu. Okey. SDG ini seperti yang diceritakan tadi adalah dimetrai pada tahun 2015. MSU mengambil pendekatan melalui Presiden, awal Presiden uh, uh Profesor Tan Sri Muhammad Syukri Adi Yajid uh, memang seorang yang sangat mementingkan apa nama ni kesedaran alam sekitar dan juga sosial ekonomi dan sebagainya berdasarkan tersebut kita adopt SDG ini pada tahun 2016 setahun kemudian dan dan oleh itu antara antara yang kami buat di MSU antara yang kami di ada MSU adalah contohnya kurikulum dan aktiviti kami di situ berlandaskan SDG. Hmm. Berlandaskan SDG. Kami semak semula kurikulum agam supaya sesuai dengan kehendak SDG contohnya. Terbaru contohnya lah. Hmm. Terbaru saya, saya mengajar, saya mengajar subjek engineering, yeah. programming, hmm. robotik programming, yeah. kejuruteraan robotik. Okey. Walaupun dalam subjek saya ini saya tidak Menekan. menekankan hmm. SDG hmm. kan subjek tradisional kan tetapi bila saya mengajar pelajar-pelajar saya antara antara tugasannya adalah antara projek akhirnya adalah mereka kena menghasilkan robot. Robot yang orang kata buat nilah um, line following robot. Okey, a simple robot line following robot mungkin sekali imbas tidak berkaitan pun dengan SDG. Tetapi apa sumbangannya? Contohnya, okey saya beritahu pelajar saya, untuk anda menghasilkan robot ni, anda perlu menulis program algorithm. Okey? Algorithm yang terbaik adalah algorithm yang paling singkat paling yang boleh yang paling efisien. Kalau dulu mungkin ramai yang boleh mengguna Atau cara ataupun program yang kompleks. Dan inilah kesan secara tidak langsung teknologi digital ya orang sekarang makin boleh menghasilkan program yang lebih efisien bila boleh menghasilkan program yang lebih efisien dia mungkin boleh menggunakan bateri yang lebih kurang dan ini secara tak langsung boleh mengurangkan kadar pengeluaran karbon dioksida. Ya betul. Ha, itulah ada contoh kita, dia. Itu itu antara contoh. Ya. Saya yakin mesti ada contoh betul, lain. Betul, banyak betul. lagi sebenarnya. Ha, boleh doktor kongsikan sedikit. Okey, kalau yang ha. lain itu berkaitan dengan subjek yang saya ajar, subjek pengalaman saya. Ajar, saya. Ya. Kalau secara umumnya aktiviti masyarakat. Ha, aktiviti masyarakat. Sosiallah kita Aktiviti masyarakat sosiallah. Dan di MSU kami telah menekankan bahawa setiap projek yeah. kalau boleh setiap projek mesti berlandaskan SDG sebab ini salah satu usaha kami menyokong SDG contohnya yang terbaru projek yang terbaru adalah My Coral My Coral ni adalah satu projek ekosistem eco ecotourism untuk preserve the coral okey yang terbaru batu adalah karang, di sini. eh? batu karang uh, yeah. yes My Coral penjagaan batu karang batu karang 4.0 yeah. okey jadi uh, itu adalah contoh projek SDG yang mana pelajar dan uh, pelajar turut sama berkolaborasi di antara jabatan antara banyak jabatan lah. Contohnya di uh, International Medical School, Health Science dan juga Fakulti saya, uh, Vice, kami akan produce augmented reality untuk kesedaran umum. Apakah kepentingan menjaga batu karang? Hmm. Ha, Jadi contohnya. boleh kita kata katakan di sini sebenarnya SDG ini lebih memenekankan kesedaran manusia Betul. itu sendiri yes. Kesedaran kepada manusia untuk menjaga alam di dalam yes. lingkungan digital Betul Betul ya lah, doktor ha, Teknologi digital membantu teknologi digital Membantu ha. sebenarnya, ya teknologi digital ha. itu membantu ya, doktor, Kita ada soalan daripada Facebook daripada Fawaz Mio Terima kasih Fawaz Mio kerana bertanyakan soalan Sejauh mana keberkesanan teknologi di Malaysia? Contohnya dari segi QR code. Ha, ah, ah, saya rasa QR ini code. juga okay. satu impak yang besar sebenarnya. QR code ya. Yeah. Yeah? Yeah. Uh, kalau dulu sebagai contoh ya, yeah. contoh QR code ni kalau di uh, di kebanyakan tempat atau di Mesiu mungkin salah satunya adalah yeah. untuk mengambil attendance kehadiran pelajar. Ah ha, contohnya lah dulu manual je kan yeah, sign attendance manual aje. Ha, jadi paper lagi. Jadi kurang hmm. paperless. Ha, paperless. Itu, itu kesan dia. Paperless sign. tidak hmm. menggunakan pen. Ah ha, itu salah satu contohnya. Hmm itu salah satu hmm. contoh. Jadi saya rasa terjawab soalan daripada Fawas Mio. Uh, dan doktor. Uh, seperti doktor cakapkan tadi, saya sebenarnya tertarik dengan mycorrhizal itu sendiri. Ha. Uh, sejauh mana dah MSU terlibat dengan aktiviti My Coral tu? My Coral tu kita uh. dah masuk edisi yang keempat 4.0 oh, ataupun fasa, fasa uh, yang fasa keempat. keempat eh. yeah. Edisi yang keempat. Dan tahun ni uh, uh, ya, insya-Allah. Insyaallah tahun ni kita akan ada edisi yang kelima. Uh -huh. Tempat akan dinyatakan kemudian. Tempat akan dinyatakan ha. kemudian. Dan boleh ke uh, kami sebagai orang awam untuk melibatkan diri kami? bersama-sama dalam program SDG ini. Bukan setakat projek My Coral yeah. boleh sahaja sebenarnya. Kami alu-alukan yeah. penyertaan bukan yeah. sahaja masyarakat umum tetapi yeah. pihak industri yeah. juga dan yeah. pihak NGO. Ah, khususnya tu eh. Ah ha, ha, boleh. boleh Kalau tu. Ah ha, ha, memang memang. Ha, memang kita sebab berharap sebab SDG sangat. sebenarnya dia menggalakkan collaborations. Collaboration di antara masyarakat dan juga industri dan juga NGO. Ah ha, itu sebenarnya matlamat utama SDG. Kesedaran bukan sahaja khusus kepada, kepada khusus kepada pelajar, pelajar saja tapi kita nak kesedaran kepada aa, semua yes aa, society lah kita betul. kata khususnya rakyat selangor lah betul ha betul dan betul. doktor apa kesan positif dan impak yang doktor dapat aa, lihat melalui permahatian doktor sendiri uh, atas keberadaannya SDG ni kesan ya kesan dia bila kita selaraskan SDG ni pada peringkat global ya peringkat universiti jadi apa yang kita lihat adalah saya nyatakan sebelum ini sebagai benchmarking. Kita lakukan ini bersama-sama secara global. bersama. Bukan sahaja Malaysia buat, bukan setakat Jepun buat, tetapi secara global. Jadi kita boleh bandingkan okay, persamaannya. Contohnya di sini, pelajar-pelajar kita, contohnya nak buat projek SDG, ini cross border. Contohnya tahun lepas saya menyertai projek SDG, Blue Forest Project. Blue, Blue, Forest Blue Forest Initiative maksudnya penanaman pokok bakau, bakau. di Surabaya uh, di Surabaya kita sama-sama menanam pokok Surabaya yeah. dan juga MSU pun bawah Tan Sri Presiden yeah. turut juga sama-sama bersama projek itu bersama yeah. partner kami di sana oh. ya yeah. Menarik uh, itu Menarik, yes Jadi, berapa ramai penyertaan di uh, Blue Forest uh, Initiative? Blue Forest Project ini sebenarnya ramai Melibatkan ramai pelajar Bukan yeah. sahaja setakat Fakulti Health Science Sebab yeah. ini melibatkan sains kan Tetapi juga melibatkan Fakulti Kejuruteraan yeah. Fakulti Bisnes yeah. Jadi, sebab yeah. Presiden kami very passionate yeah. about yeah. SDG yeah. Yeah. Jadi, dia telah cross border Dan yeah. akan datang banyak lagi lah tempat yang kami uh, akan pergi Banyak, lagi, banyak uh. lagi Dan akan dikongsikan oleh MSU Jadi, kalau anda ingin tahu maklumat lebih lanjut boleh, saya rasa ada laman WeChat yang ada. boleh dikunjungi. boleh kalau Aa. boleh terus ke laman WeChat MSU pun boleh, Aha. ataupun laman Facebook uh -huh. MSU ataupun pun. saya rasa PC. boleh juga hmm, banyak hmm. ni pergi ke Instagram tu. saya sendiri. follow saya pun Aa, boleh. Aa. follow daripada Instagram, hmm. Twitter, Facebook dan dia juga ada uh, apa deh, LinkedIn. ah LinkedIn ah, ada, ada. Ha, semua ini semua boleh, boleh, dia, boleh, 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 boleh menga hmm mencapai Dr Muhammad Irsyad di social media. Betul. Boleh. Jika anda ada maklumat ha. yang lebih lanjut tentang uh, SDG ini sendiri Betul. dan juga berkaitan dengan MSU. Betul. Ha, saya tertarik sebenarnya ni. Hari ini ha. doktor ada bawakan di belakang kita ni, ha. Ha, kita ada uh, beberapa saya rasa ini adalah award pencapaian, eh? pencapaian, yes, pencapaian, pencapaian, eh? pencapaian eh? MSU. Ah ha, MSU. Ya doktor boleh kongsikan sedikit pencapaian ni. Okey, saya nak membandangkan topik kita berkaitan dengan SDG ya. Yeah, yeah. uh, SDG ni kalau dinilai dari segi rankingnya melalui Time Higher Education, Time Higher Education THE. Yeah. Yeah. okay, Dan MSU telah tersenarai antara 300 top university in the world. Uh, oh, because of our efforts in the SDG. Oh, SDG yes. Itself, Dan selain yeah. lain ni adalah menunjukkan pencapaian kami dalam bidang-bidang lain lah Contohnya hmm. dalam QS ranking. Yeah. Dan yang terbaru ni saya nak okay. sentuh yang terbaru ni adalah yeah. yang mana program hospitality kami yeah. is the 20 th in the world. Yeah. The best on subject dan juga second in Malaysia. Mm -hmm. ha, maksudnya dalam QS ranking tu antara yang terbaik oh, di menarik, dunia. Sangat menarik, sangat yeah. menarik. Eh hey, doktor saya ada juga tengok di sini tentang berkaitan dengan medical, banyak tentang medical di sini. Yes. Adakah uh, MSU sangat menggalakkan pelajar-pelajar uh, ni untuk mencuburi bidang medical. Yes, betul. Hmm. Uh, di MSU kami ada hospital. Yeah. We have our own hospital. Yeah. Yeah. Bersebelahan betul. dengan MSU. Betul, betul. Uh, MSU Medical hmm. Center. Hmm. Jadi sebab itulah kami ada program hmm. di bawah International Medical School yang yeah. menawarkan program kedoktoran hmm. bukan sahaja di MSU hmm. tetapi juga di luar negara. Contohnya di di India. Hmm. Di bang, uh, di dan di-recognize dan by Indian Council dan sebagainya lah, banyak. Dan kalau, contohnya ini adalah untuk pelajar-pelajar international. Pelajar-pelajar international ya. Sekiranya pelajar international datang ke MSU, mereka akan dapat pengiktirafan. Sebab untuk makluman bidang-bidang profesional khususnya. Dia tidak semudah itu untuk dapat yeah. uh, betul. pengiktirafan. Betul, betul, betul. Dia tidak semudah tu Tapi dengan MSU, boleh. insyaAllah dia Inshallah dapat Allah, capai boleh. perkara itu. Uh, Jadi di sebelah kanan saya ni pula, Ha ada program-program yang ha, di, yang betul. disediakan oleh MSU sendiri. Kita ada boleh banyak kongsikan program. sedikit. Sedikit. Ha. Saya akan sentuh sedikit mengenai ha. program Kalau daripada website saya. <laughs> banyak ni ha, boleh. Ha, banyak boleh. Kalau nak tahu lebih banyak yeah. boleh masuk ke website yeah. kami. Yeah. Okey. Cuma saya nak sentuh pasal program yang saya sentuh tadi, Kebanyakan program kami cuba penekanan SDG terhadap SDG. Ha, betul. Kita nak betul. Student tu ada nilai-nilai estetika SDG Betul. Ya, yeah. betul. Saya yeah. nak sentuh contohnya Program yang mungkin orang tidak ada tak nampak keberkaitannya yeah. contohnya yeah. lah diploma in interior design mm, diploma in interior design ha. macam mana nak kait dengan macam SDG nak kaitkan, yeah. jadi yeah. kalau secara tradisionalnya pelajar akan diajar untuk menghiaskan interior design yeah. kan yeah. secara yeah. estetik estetika yeah. cantik yeah. Yeah. tetapi salah disebabkan kita yeah. menyokong SDG yeah. salah satu subjek kami adalah bagaimana kita nak design supaya contohnya lah design ni supaya boleh mengurangkan kadar Ah, pengeluaran karbon Pengeluaran karbon yeah. Ada kesan dia ah. Ah, Itu kita ajar ah. Dan Sebagai buktinya nanti ya, Saya nak jemput semua Sebenarnya hmm. Penonton ah, di Jemput Facebook. penonton Yang menonton Facebook live ni Kami ada pameran ah, Di setiap, uh, Di MSU Di MSU Setiap yeah. tahun kami akan buat Dua kali pameran Berkaitan yeah. dengan SDG Cont, yeah. uh, Kami panggil Idea Regeneration hmm. Expo hmm. IREX Idea Regeneration Expo eh? Yang mana Para pelajar kami Akan Menunjukkan hasil kerja mereka hmm. Projek tahun akhir hmm yang berkaitan dengan SDG. Ya projeklah. Ha final year project. Tapi mesti ada SDG. SDG itu wajib sendiri. ada. Wajib. wajib ada. Ha dari Jadi, situ itu kriteria yang wajib ada. Wajib kan? ada. Ha Selain memang bagus. tak terlepas termasuklah hmm. pelajar-pelajar graphic design. Ya. Hmm. Ha graphic design pun kena hmm. buat. Oh ya. Yeah, ya yeah? yeah, walaupun mm -hmm. biasa kan SDG kan berkaitan dengan engineering, yeah, yeah. berkaitan dengan health kan. Health. Ha. Tapi ni graphic design. Tapi graphic design pun kena ambil. Ha, jadi betapa pentingnya nilai SDG ini untuk diterapkan kepada manusia Saya yakin ada soalan daripada Facebook. Saya ha. rasa ini soalan terakhirlah kita ha. boleh sentuh. Kan? Terima kasih Syazmin Saleh. Uh, macam mana orang awam nak tahu berkenaan program-program ini? Okey, uh, uh. untuk orang awam ya, untuk orang awam, kami sangat mengalu-alukan kalau berkaitan dengan program paling mudah adalah melalui teknologi digital yeah, betul. lah. Betul. Melalui website uh, website MSU mm. www.msu.edu.my yeah. Ataupun melalui Facebook kami Facebook uh, MSU, Malaysia, mm. MSU Malaysia. MSU Malaysia. MSU Malaysia. Ha. Jadi pada penonton uh, Facebook live khususnya rakyat Selangor mm. uh, boleh anda mulayari, boleh melayari website yang telah pun doktor kat, katakan tadi. Uh, dan saya uh, memberi ruanglah kepada doktor untuk buat tuntasan terakhir tentang topik yang kita bincang hari ini teknologi uh. digital memacu pembangunan lestari. Okey, secara ringkasnya, hmm. secara ringkasnya uh, kesedaran SDG ini memang kita dah bermula ya sejak mungkin dari sekolah saya nampak dia telah diperkenalkan di curriculum di KSSR okey dan juga di MSU memang kita wajibkan uh, atas inisiatif hmm. the president uh, dan Ianya sepatutnya bermula di mana? Bagi saya walaupun kita ada usaha contohnya no straw hari tanpa kenderaan yeah. kalau sini nampak obvious kan yeah. tapi ingat SDG bukan sahaja berkaitan dengan alam sekitar yeah. tetapi SDG juga menuntut uh, keadilan, keadilan terhadap, ekonomi, terhadap ekonomi dan juga sosial, sosial dan uh, alam, sekitar. alam sekitar. Tiga benda itu perlu dipegang. Betul. Dan saya rasa itu perkataan terakhir daripada doktor. Terima kasih kerana perkongsian yang sangat menarik dan insyaallah kita akan ada pada next live akan datang dan suka untuk saya ingatkan bahawa perbincangan kita hari ini adalah uh, pendapat individu dan tidak ada kaitan dengan mana-mana pihak. Saya dan doktor sedikit kata daripada saya sendiri, manfaatkan digital, harmonikan alam. Insyaallah kita jumpa ke next live akan datang. Terima kasih banyak-banyak doktor. Terima kasih. Dan jangan lupa datang ke Pesta Buku Selangor. Uh, Insyaallah kita jumpa ke next live. Assalamualaikum. Bye.